wis akhir zaman, wis akhir bumi nekuna. Akale jungkir negara negoncang. Zaman wis akhir zaman, wis akhir bumi nekuna. Alhamdulillah. Perkumpulan kita pada malam hari ini adalah perkumpulan untuk meminta turunnya rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita digolongkan dalam golongan orang-orang yang mendapatkan rahmat. Yang bila seseorang diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, segala kesusahannya akan diangkat. Segala dosanya akan diampunkan dan segala permintaannya akan dikabulkan. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang seseorang yang mendapatkan rahmat melalui amalan-amalan seperti yang kita lakukan pada malam hari ini. Di dalam riwayat Al-Imam Ahmad, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Majtama'a qaumun yadhkuruna Allah Ta'ala illa nada munadin yawmal qiyamah an qumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanat." Tidak ada satu perkumpulan di mana perkumpulan itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, melainkan nanti di hari kiamat akan dipanggil kepada mereka yang berkumpul berzikir kepada Allah, bersurailah kamu daripada perkumpulan itu dalam keadaan dosa kamu diampunkan dan digantikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, kedatangan kita ke tempat ini adalah ingin meraih rahmat tadi. Oleh sebab itu diadakan majlis pada malam hari ini dengan berzikir kepada Allah, membaca firman Allah, dan di antara zikir yang terbaik juga adalah memperbanyak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana tidak, sementara Allah Subhanahu wa taala juga berselawat kepada baginda Rasulullah seperti di dalam Al-Qur'an, dan dijadikan kebiasaan oleh para ulama dahulu hingga hari ini untuk diperingatkan kepada umat ini setiap hari Jumat. Khatib ketika menyampaikan khutbah yang kedua akan membaca innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Dijadikan ianya bahagian daripada rukun khutbah, sehingga tidak sah khutbah pada hari Jumat melainkan berselawat kepada Rasulullah, dan tidak sah salat sunnah ataupun fardu melainkan berselawat kepada Rasulullah. Tidak sempurna dan tidak diterima Islam seseorang kecuali beriman kepada Rasulullah. Sebegitu tinggi kedudukan Nabi ini di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga di dalam 5 waktu kita salat pasti akan menyebutkan salawat dan salam kepada baginda Rasulullah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bukankah itu yang kita baca pada tasyahud awal? Bukankah itu juga yang kita baca pada tasyahud akhir? Bukankah itu yang kita baca pada saat salat fardu? Bukankah itu yang kita baca pada salat sunnah? Kesemuanya adalah menunjukkan betapa Nabi ini perlu dan mesti bahkan wajib diingati, sehingga di dalam salat pun kita disuruh untuk bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Alam Nashrah. Allah berfirman, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Wa rafa'na laka dhikrak. Kami Allah mengangkat sebutan namamu, wahai Rasulullah Muhammad. Maka baginda Rasulullah ditanya oleh Jibril,
tahukah kamu apa makna dan maksud Allah mengangkat namamu? Soalan daripada Jibril kepada baginda Rasulullah. Baginda Rasulullah pastinya mengetahui soalan daripada Jibril itu adalah jawabannya datang daripada Allah, karena Jibril tidak lain dan tidak bukan malaikat pesuruh yang disuruh menyampaikan apa saja yang datang daripada Allah. Ianya bukan seorang mufti atau makhluk yang berfatwa, tetapi beliau adalah Rasulnya Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyampaikan wahyu kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga kepada seluruh para anbiya. Maka Jibril bertanya, tahukah kamu bagaimana, apakah arti warfa'na laka dzikrak, kami angkat sebutan namamu, yakni Allah mengangkat sebutan nama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kata baginda Rasulullah menjawab, Allah yang maha mengetahui. Ya, Nabi ingin tahu apa makna sebutan Nabi itu diangkat. Maka Jibril mengatakan, maksud daripada firman Allah bahwasanya Allah mengangkat namamu, tidak disebut nama Allah, melainkan akan diiringkan pada sebutan nama Allah, nama engkau. Dhammal ilahu isman nabi ila ismihi. Allah mencantumkan nama Nabi dengan namanya. Qala al-mu'adhdhin fil khamsi asyhadu. Bila orang mengumandangkan azan, maka sebut asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dalam azan 5 waktu akan sebut nama Allah dan juga nama Rasulullah. Orang qamat akan sebut nama Allah, akan sebut nama Rasulullah. Di dalam salat ada tasyahud, sebut nama Allah, sebut nama Rasulullah. Sehingga teriring selalu nama Allah dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syaqqa lahu isman min ismihi liyujillahu wa dzul arsy mahmudun wa hadza Muhammadu. Dan Allah memberi nama kepada Nabi, diambil daripada namanya Allah Subhanahu wa taala. Al-Mahmud, yang maha terpuji adalah Allah. Wa ini Muhammad, yang banyak dipuji. Jadi nama Muhammad diambil daripada namanya Allah yang maha terpuji. Namun Nabi Muhammad adalah yang banyak dipuji. Sehingga tidak diambil nama untuk diberikan oleh Allah daripada namanya, melainkan daripada insan yang terbaik di antara semua makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga namanya diberi oleh Allah daripada namanya. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufun rahim. Ayat ini memberitahukan tentang biodata Rasulullah, biografi Rasulullah. Telah datang kepada kamu seorang rasul, bahagian daripada diri kamu sendiri. Sifatnya merasa susah dan berat apa saja yang menyusahkan kamu. Sifatnya memiliki kesungguhan untuk menyelamatkan kamu. Sifatnya kepada orang-orang beriman raufun dan juga rahim, penyayang kepada orang-orang beriman. Dua sifat ini adalah bahagian daripada nama Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Asma'illahil Husna. 99 nama Allah Subhanahu wa ta'ala, ada rauf dan ada rahim. Daripada nama ini juga serpihannya diberikan oleh Allah, cabangnya diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga sifat Nabi itu raufun rahim seperti mana di dalam Al-Quranul Karim. Ini menunjukkan betapa tingginya kedudukan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyiduna Adam alaihi salam ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan dimasukkan ke dalam syurga, lalu kemudian melakukan satu kesilapan, yang kesilapan itu bukanlah menjadi keutamaan
yang dikeluarkannya Nabi Adam daripada syurga, tapi kesilapan itu untuk menjadi sebab pengajaran untuk Nabi Adam mentadbir bumi, belajar daripada kesilapan. Dengan demikian tiada sesiapa pun yang terlepas daripada silap, namun yang bermasalah adalah orang yang sengaja mengulangi kesilapan, atau yang tak mengambil pengajaran daripada kesilapan, atau yang tak mahu memperbetulkan kesilapan. Demikian Allah Subhanahu wa ta'ala ketika menciptakan Nabi Adam, dan berlakulah apa yang berlaku daripada silap yang dilakukan. Nabi Adam insaf, Nabi Adam belajar daripada kesilapannya dengan memohon ampun dan memperbetulkan kesilapan yang dilakukan. Ketika Nabi Adam berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, "Ya Allah, dengan keberkatan dan kehormatan Nabi Muhammad, ampunkanlah dosa dan silap aku." Maka Allah bertanya kepada Nabi Adam, "Bagaimana kamu tahu Muhammad sementara aku belum ciptakan ia?" Katanya, "Ya Allah, ketika engkau ciptakan aku dalam keadaan aku sujud, dan ketika aku bangkit daripada sujud, aku nampak pada tiang-tiang arasy tertulis namamu dan juga nama seorang bernama Muhammad, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tentunya engkau tidak iringkan nama seseorang dengan namamu, melainkan ia adalah yang terbaik di sisimu." Kata Allah, "Benar wahai Adam, kalau bukan oleh karenanya aku tak akan ciptakan alam semesta ini. Kalau bukan oleh karenanya aku tak ciptakan engkau." Demikian kedudukan baginda Rasulullah sebelum diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ditunjukkan kedudukannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga kita menjadi umat yang bertuah karena menjadi umat kepada Nabi yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu dikatakan, "Wa mimma zadani syarafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya." Yang menambahkan kehormatan bagi diri aku adalah sehingga aku bergembira dengan penghormatan yang diberikan. Kegembiraan aku hampir saja kalau boleh aku nak pijak planet Suraya dengan aku punya kaki. Apakah kehormatan itu? Yaitu aku digolongkan oleh Allah dalam golongan hamba-hambanya, dan aku digolongkan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dalam hadis dan dalam kata-kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajha mengatakan, "Kafali fakhran annaka li ilahan." Sungguh aku ini bertuah bahwasanya engkau ya Allah Tuhan kepada aku. Wa kafali izzan, dan saya amat beruntung, annani abdan laka, sesungguhnya saya ini hamba kepada engkau. Kebanggaan seseorang terletak kepada pengakuannya kalau dirinya hamba kepada Allah, dan kebanggaan seseorang ketika menyadari kalau Allah adalah Tuhan kepadanya. Maka dengan demikian nama Nabi Muhammad diambil daripada nama Allah Subhanahu wa ta'ala yang artinya banyak dipuji. Saat kelahirannya diberi nama Muhammad oleh Abdul Muttalib sebagai ilham dari Allah. Lalu ditanya, kenapa kamu beri nama Muhammad? Supaya banyak diingati dan banyak disebut, kata Abdul Muttalib, yang memberi nama kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau namanya Muhammad yang artinya itu banyak dipuji, bagaimana nama itu akan terlihat kalau tak ada yang memuji? Bagaimana nama itu menjadi fakta dan nyata kalau tak ada orang yang menyebutkan? Oleh sebab itu, kehadiran kita ke tempat ini, memperbanyak berselawat kepada Rasulullah adalah membenarkan kepada asir rahasia yang diletakkan pada nama Nabi Muhammad dengan nama yang banyak dipuji. Oleh sebab itu kita berada dalam majelis ini berselawat dan memuji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walaupun sebanyak mana kita puji Nabi, bukanlah kepujian yang kita berikan kepada Nabi menyamai dengan makam yang sebenar kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kalau seseorang itu dipuji, biasanya yang dipuji bangga. Biasanya yang dipuji berbunga hatinya. Kalau seseorang itu dipuji dengan bait-bait syair, maka orang yang dipuji akan merasa gembira. Tetapi kalau orang puji Nabi Muhammad SAW, yang memuji terhormat, bukan yang dipuji. Kalau seorang membuat syair untuk Rasulullah, syairnya akan menjadi terpuji bukan karena syair itu Nabi Muhammad terpuji. Kata seorang penyair mengatakan, aku tidak puji Nabi Muhammad dengan syairku, tetapi aku menjadikan syairku terpuji dengan memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Demikian kedudukan baginda Rasulullah. Bagaimana tidak terpuji semua yang ada kaitan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sementara di dalam penceritaan tentang Rasulullah segala apa yang ada kaitan dengan Rasulullah maka ianya akan menjadi terpuji dan mulia. Kalau kita melihat di dalam kitab sejarah, Siti Aisyah meriwayatkan dalam kitab hadis, katanya disimpan baju Nabi SAW setelah wafatnya Rasulullah. Kemudian ada beberapa tampalan pada baju Nabi disimpan oleh Siti Aisyah. Untuk apa disimpan? Katanya supaya umatnya belajar bagaimana nabinya hidup dalam keadaan kesederhanaan, sehingga pakaiannya pun juga ada tampalan-tampalan supaya tak merasa dalam hidup ini serba berkekurangan daripada rezeki yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk mensyukuri seperti mana kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dalam kitab hadis, bila kita baca, kita akan mendapati hal-hal yang ada kaitan dengan Rasulullah akan dituliskan. Walaupun itu nama binatang, walaupun itu nama kain, walaupun itu nama ceret. Kalau kita dalam hadis baca, kita melihat ada ceretnya Nabi SAW, diceritakan ceret Nabi ini bagaimana bentuknya. Kemudian pernah rosak ceret Nabi, ditampal. Yakni sahabat itu cerita mengenai ceret Nabi dengan banyak penceritaan, ditampalnya pakai apa. Ini masalah ceret pun ada dalam kitab hadis. Mana ada boleh ada sekian banyak ulama akan baca hadis bahas tentang ceret. Kalau bukan ini karena miliknya Rasulullah SAW, tak akan ada orang peduli. Ceret ini kalau rosak, salah buang saja ganti yang lain. Ini diceritakan ceret Nabi rosak ditampal oleh Nabi SAW. Diceritakan tentang kain yang dimiliki oleh Nabi. Nabi ada kain yang dipakai di kepalanya, kain serban, namanya as-sahab, sehingga nama kain pun ada dalam kitab hadis. Tak cukup itu, Nabi SAW ada kuda, namanya sakab, nama kuda pun ada dalam kitab hadis. Nabi ada keledai, namanya Ya'fur. Kata yang lain bukan Ya'fur, tapi Ufair. Orang pun ulama hadis pun sibuk pasal nama keledainya, baginda Rasulullah SAW. Nabi ada onta, namanya Qaswa. Nabi ada onta yang lain, namanya Adba. Sehingga nama onta pun ada dalam kitab hadis Nabi Muhammad SAW. Ulama manapun juga, sehebat manapun juga mereka, kalau baca kitab hadis akan sebut nama onta, nama kuda, nama keledai, nama bagal Nabi, namanya Duldul. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apakah yang menyebabkan semua para sahabat concern dengan apa saja tentang Nabi Muhammad SAW? Katanya alisnya Nabi itu, bulu keningnya Nabi SAW itu tidak bersambung antara yang kanan dengan yang kiri, umpama anak bulan. Katanya janggut Nabi SAW ada rambut putih tapi tak lebih daripada 20 helai. Siapa boleh kira rambut putih orang atau rambut putih diri sendiri? Tapi rambut putih Rasulullah dikira oleh para sahabat. Gigi Nabi itu ada jarang pada giginya, tidak rapat semuanya. Sahabat pun perhati gigi Nabi SAW. Sahabat pun perhati bibir Nabi SAW. Sahabat pun perhati janggut Nabi tebalnya bagaimana. Sahabat pun perhati tangan Nabi macam mana. Sahabat pun perhati telapak kaki Nabi itu macam mana. Kita punya telapak kaki ada ruangan sikit, kebanyakan itu telapak kaki Nabi disifatkan oleh para sahabat. Selipar Nabi pun ada dalam kitab hadis.
Ya Allah, seliparnya adalah kitab hadis. Nama keledai pun ada dalam kitab hadis yang terkait dengan Nabi SAW, sehingga orang itu mendapatkan pahala dari Allah karena belajar ilmu dengan menyebut nama binatang ada dalam kitab hadis. Apa sebabnya? Adakah karena kemuliaan itu ada kepada binatang sehingga ada dalam kitab hadis? Bukan. Tuan empunyanya yang hebat. Tuan empunyanya yang mulia. Tuan empunyanya yang tinggi darjatnya di sisi Allah, sehingga yang terkait dengan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mulia juga di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itu pentingnya mengingati baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah untuk merasa dekat dengan baginda Rasulullah. Walaupun jarak kita dengan Nabi Muhammad ada lebih daripada 14 abad yang lalu, namun diceritakan sedemikian rupa oleh baginda Rasulullah SAW dan oleh para sahabat tentang baginda Rasulullah supaya kita tidak merasa jauh daripada Nabi Muhammad SAW. Salah seorang sahabat Nabi bernama Ubay bin Ka'ab bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kam aj'alu laka min salati?" Wahai Rasulullah, berapa banyak agaknya saya ini perlu berselawat kepada engkau. Salawat kepada Nabi adalah ibadah. Salawat kepada Nabi adalah zikir. Salawat kepada Nabi menyambung hubungan dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Salawat kepada Nabi untuk mendapatkan syafaat. Salawat kepada Nabi untuk mendapatkan ampun. Salawat kepada Nabi untuk diangkat kesusahan. Sekian banyak fadilah keutamaan yang disimpan pada salawat kepada Nabi Muhammad SAW yang kita adakan pada malam hari ini, majlis salawat kepada Rasulullah. Disebabkan oleh karena menginginkan fadilah, kemuliaan dan anugerah yang Allah beri melalui salawat kepada Nabi. Kata seorang sahabat bernama Ubay bin Ka'ab, "Kam aj'alu laka min salati?" Berapa banyak patut saya ini bersalawat kepada engkau, wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, "Masyidah." Nabi tidak mahu membebankan kepada sesiapapun di dalam beribadah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memaksa kepada kamu dalam perbuatan kecuali mengikut kemampuan kamu. Baginda Rasulullah bersabda, "Kalau aku suruh kepada kamu untuk melakukan satu perbuatan, lakukanlah mengikut kemampuan kamu." Tidak mahu memberatkan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atas ajaran yang dibawa oleh beliau. Maka Nabi menyerahkan kepada orang yang bertanya itu untuk berselawat kepada Nabi mengikut kemampuannya. Kata orang itu, Ubay bin Ka'ab mengatakan, "Ya Rasulullah, kalau begitu 1/4 daripada masa saya jadikan 1/4 masa saya ini untuk berselawat kepada engkau." Kata Nabi, "Itu adalah baik. Kalau kamu tambah, lagi baik." Maka dia mengatakan, "Kalau begitu 1/3. Kata Nabi, "Itu baik, kalau kamu tambah lagi baik." Kalau begitu 1/2. Kata Nabi, "Itu baik, kalau kamu tambah lebih baik." Yani Nabi setiap kali di offer oleh sahabat itu nak bersalawat separuh daripada masanya untuk bersalawat kepada Nabi, itu baik. Tapi kalau kamu tambah lebih baik. Yani terus masih menginginkan, maksudnya jangan sekali-kali merasa syirik bersalawat kepada aku. Jangan sekali-kali komplain bersalawat kepada aku. Jangan sekali-kali merasa banyak berselawat kepadaku. Belum cukup apa saja jumlah yang kamu kira untuk berselawat kepada Nabi. Fa in zidta fa huwa khair. Kalau kamu tambah itu adalah lebih baik. Kalau begitu 2/3 wahai Rasulullah. 2/3 daripada masa yang ada pada dirinya seorang Ubay bin Ka'ab akan digunakan berselawat kepada Nabi. Kata Nabi, itu baik. Dan kalau kamu tambah lebih baik. 2/3 daripada waktunya nak dijadikan salawat kepada Nabi. Nabi masih mengatakan kalau kamu tambah lebih baik. Itu sudah baik. Tapi kalau kamu tambah akan lebih baik. Katanya, "Kalau begitu ya Rasulullah, waktu yang saya ada ini saya gunakan semuanya untuk bersalawat kepada engkau." Baru di sini Nabi berikan jaizah, berikan hadiah yang terbesar. Katanya, "Idzan yukfa hammuk wa yughfar dzambuk." Katanya, kamu akan dicukupkan daripada segala kesusahan dan semua dosa akan diampunkan. Dengan bersalawat kepada Nabi bukan sekedar zikir kepada Allah yang pada setiap salawat akan diberikan pahala. Bukankah dalam hadis barang siapa bersalawat kepada aku akan dibalas oleh Allah sebanyak 10. Diangkat 10 darjat, dihapuskan 10 dosa. Satu salawat. At least paling tidak 30 pemberian.
10 pahala, 10 darjat, dan 10 dosa diampunkan oleh Allah pada satu salawat. Ya salam, ini satu balasannya juga orang bersalawat kepada Nabi, Allah bersalawat kepada dia. Mana boleh dibandingkan salawat kita dengan Nabi dengan Allah bersalawat kepada kita? Kemuliaan, fadilah, salawat kepada baginda Rasulullah. Kata Ubay bin Ka'ab, kalau begitu aku jadikan semua waktu aku untuk bersalawat kepada engkau. Kata Nabi, idzan yukfa hammuk wa yufar dzambuk, dosa kamu diampunkan, segala kesusahan kamu akan dihilangkan. Kesusahan dunia, kesusahan di akhirat, stres di dunia, masalah di dunia, sempit ekonomi di dunia. Perbanyak bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang akan diberikan madad oleh Allah Subhanahu wa taala melalui salawat tersebut untuk dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun, di dalam kita bersalawat kepada Rasulullah adalah merupakan satu ibadah yang terangkum padanya qauliyah, qalbiyah, dan fi'liyah. Bersalawat kepada Nabi tersimpan di dalamnya tuntutan 3, ibadah secara lisan, ibadah secara hati, dan ibadah secara perbuatan. Adapun ibadah bersalawat kepada Nabi melalui lisan adalah gerakan lisan ini untuk bersalawat kepada baginda Rasulullah seperti yang kita lakukan sebentar tadi. Adapun ibadah salawat qalbiyah yang ada pada hati, rasa ta'zim kepada Nabi, rindu kepada Nabi, cinta kepada Nabi, sayang pada Nabi, itu ibadah qalbiyah kepada Nabi. Salawatnya seseorang kepada Nabi, kesentuhannya kepada hati adalah imannya kepada Nabi, ta'zimnya kepada Nabi, sayangnya kepada Nabi. Dan yang ketiga adalah ibadah amaliyah, ibadah bersalawat kepada Nabi yang mesti dilihat kepada perbuatannya. Karena tidak sempurna seseorang yang dia bersalawat kepada Nabi melalui lisannya, melainkan disempurnakan dengan hatinya, dilengkapkan dengan perbuatan anggota tubuh badannya. Oleh sebab itu, Nabi mengkaitkan 2 perkara tentang orang yang dekat dengan baginda Rasulullah nanti di hari kiamat, yaitu orang yang banyak berselawat dan orang yang akhlaknya paling baik. Dikaitkan antara salawat dengan akhlak, supaya tak terpisahkan antara keduanya. Aqrabukum minni manzilan yawmal qiyamah aktsarukum alayya salat. Orang yang paling rapat dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling banyak berselawat. Yang kedua, aqrabukum minni manzilan yawmal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling baik akhlaknya. Diiringkan dua-dua oleh Nabi SAW. Maksud daripada dekatnya seseorang dengan Nabi nanti di hari kiamat adalah orang itu dijamin selamat. Karena tidak mungkin orang dekat dengan Nabi kalau tak selamat. Yang jauh daripada Nabi tak akan selamat. Tapi yang dekat dengan Nabi pasti akan selamat. Apa kriteria orang yang dekat dengan Nabi nanti di hari kiamat yang akan selamat? Yang pertama adalah orang yang dia memperbanyak berselawat. Tetapi yang kedua adalah orang yang akhlaknya paling baik, paling dekat dengan akhlak Nabi SAW. Sehingga di saat kita bersalawat kepada Rasulullah, jangan diketepikan tentang ikutnya kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. In kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kalau kamu betul hormat dan sayang kepada seseorang, mestilah kamu ikut dengan orang yang kamu sayangi itu. Demikian kata penyair. Oleh sebab yang demikian, kita melihat di dalam Al-Quranul Karim bagaimana Allah Subhanahu wa taala dijadikan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan nabinya sebagai teladan bagi umatnya pada akhlaknya, supaya kita termasuk daripada golongan orang-orang yang rapat dengan Nabi melalui akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu ashidda'a 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad itu Rasulnya Allah yang bersama dengan Muhammad. Di sini Allah menyebutkan bukan hanya tentang Nabi Muhammad saja, tapi orang yang bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyidda' 'alal kuffar, tegas kepada orang kafir. Ruhama bainahum, lemah lembut sesama mereka. Ketegasan pada orang kafir tidak dilihat dengan kekejaman. Ketegasan kepada orang kafir tidak dilihat daripada kekerasan,
ataupun ekstrim ataupun tindakan-tindakan ganas yang difahami oleh sebahagian orang arti ketegasan atau kekerasan atau syiddah kepada orang-orang kafir. Baginda Rasulullah menerjemahkan melalui perbuatannya bagaimana ketegasan itu wujud kepada orang-orang kafir melalui beberapa tindakan yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dan juga oleh Rasulullah melalui perbuatannya. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin." Allah tidak melarang kamu, wahai orang-orang beriman, menyikapi orang-orang yang tidak beriman, orang-orang kafir. Orang kafir yang tidak memusuhi kamu, tidak memerangi kamu, tidak mengusir kamu daripada negeri kamu. Sifat orang kafir yang seperti ini, Allah tidak melarang kamu antabarruhum, untuk kamu berlaku ihsan kepada mereka, untuk kamu berbuat kebaikan kepada mereka, atau kamu berlaku adil. Sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang berlaku adil. Didatangi rumah Rasulullah dengan seorang Kristen bernama Adi bin Hatim, memakai salib di hadapannya untuk menunjukkan identitinya sebagai seorang Kristen. Alangkah peliknya bila ada orang Islam bangga dengan meletakkan salib di dadanya. Katanya satu perhiasan. Bukanlah meletakkan perhiasan yang merupakan simbol-simbol agama yang penuh dengan kesesatan dan penuh dengan ad-dhalal. Maka baginda Rasulullah ketika didatangi oleh Adi bin Hatim dengan memakai salib di hadapannya, maka baginda Rasulullah SAW mempelawa Adi bin Hatim untuk datang ke rumahnya. Sampai di rumah Nabi, Nabi ada alas duduk yang biasa Nabi duduk. Diambil alas itu oleh Nabi, diserahkan kepada Adi bin Hatim. Duduklah kamu di atas alasku ini. Kata baginda Rasulullah, Kristen, tidak beriman, tapi Nabi pelawa dia. Nabi offer tempat duduknya oleh Nabi SAW. Adakah dalam hal ini Nabi tidak tegas? Tegas, cuma memaknai, menafsirkan arti ketegasan itu bukanlah mengikut apa yang kita paham, melainkan apa yang dilakukan dan difahami daripada Rasulullah SAW. Maka Adi bin Hatim duduk di atas alas tempat duduk Nabi. Nabi duduk di tanah tanpa ada alas. Dalam peristiwa Fathu Makkah, ketika Nabi menawan kota Makkah, baginda Rasulullah SAW dilihat oleh kaum musyrikin yang pernah memerangi Nabi sekian lama, 11 tahun atau 8 tahun memerangi baginda Rasulullah. Yang menjadi sebab ahli keluarga Nabi terbunuh dalam peperangan orang-orang kafir Quraisy waktu itu. Mengusir Nabi, menyakiti Nabi, melempari Nabi. Berapa banyak jenayah yang dilakukan oleh orang-orang musyrik Quraisy waktu itu. Saat kota Mekah jatuh ke tangan Nabi SAW, Nabi tanya kepada penduduk Quraisy, katanya, "Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum?" Katanya, apakah yang kamu sangka aku nak buat kepada kamu? Maka orang-orang Quraisy waktu itu takut dengan tindakan yang difikir oleh mereka, Nabi akan balas dendam, Nabi akan bunuh, Nabi akan pancung, Nabi akan seterusnya. Mereka takut. Mereka mengadakan kun akhun karim wabnu akhin karim. Jadilah kamu orang yang baik terhadap keluarga kamu yang baik. Kata orang-orang Quraisy mengadakan. Maka Nabi bersabda, idhabu fa antum tulaqa. Pergi kamu semua, aku maafkan kamu semua. Kata baginda Rasulullah SAW. Perbuatannya menunjukkan ihsannya hatta kepada orang-orang kafir. Tetapi pada masa yang sama, baginda Rasulullah mengambil tindakan tegas kepada orang-orang kafir yang menodai kehormatan Islam, yang melukai kemurnian Islam, yang menyakiti orang-orang Islam. Bukankah dalam peristiwa pengusiran Yahudi Bani Qainuqa disebabkan oleh karena seorang muslimah yang dibuka auratnya oleh seorang Yahudi. Seorang muslimah datang pergi ke kedai orang Yahudi, membeli barang kemas. Kemudian si Yahudi mengatakan, buka kau punya wajah. Muslimah itu tidak mau membuka wajahnya. Maka salah seorang daripada Yahudi
yang ingin memain-mainkan perempuan ini dengan diikat kain belakang ekornya itu, diikat ke bagian kepalanya, sehingga kalau berdiri boleh dinampak auratnya daripada belakang. Maka ketika itu berlaku dan si muslimah itu berteriak karena merasa malu, maka seorang muslim datang berhadapan dengan si Yahudi yang menyakiti perasaan dan membuka auratnya seorang muslimah ini, dan berlaku pergaduhan sampai berlaku pembunuhan. Akhirnya si muslim pun dibunuh. Dalam hal ini baginda Rasulullah mengambil tindakan tegas, mengusir kepada mereka yang menodai perjanjian damai dan menodai kehormatan seorang muslimah. Diambil tindakan tegas oleh baginda Rasulullah, dihalau semuanya karena menyetujui perbuatan seorang tadi yang menodai kehormatan seorang muslimah. Ya, tegas pada tempatnya, tegas dengan makna yang luas, tidak difahami ketegasan dengan kekasaran atau keganasan. Demikian makna Al-Quran yang perlu diambil daripada sikap, cara, tindakan Nabi Muhammad SAW. Sifat yang pertama, orang yang bersama dengan Rasulullah asyidda 'alal kuffar, tegas kepada orang kafir. Yang kedua, ruhama'u bainahum, dengan antara mereka kaum muslimin saling kasih mengasihi, antara kaum muslimin sayang menyayangi. Ya, kalau kepada orang kafir sahaja tidak dilarang untuk berlaku ihsan, bukankah kepada orang Islam lebih utama untuk kita berlaku ihsan? Bila kepada orang kafir tidak dilarang untuk melayan kepada mereka dalam untuk bertamu, bukankah kepada orang Islam lebih utama? Bukankah hak orang Islam lebih utama untuk didahulukan berbandingkan orang bukan Islam? Demikian sifat Allah di dalam Al-Qur'anul Karim, ruhama'u bainahum, saling kasih mengasihi satu dengan yang lainnya. Ketika berlaku perselisihan antara salah seorang muhajirin dan seorang ansar, gara-gara berebut ingin mengambil air dari satu perigi. Perigi ada satu baldi. Satu orang datang ambil baldi untuk mengambil air, yang lain datang mengambil baldi yang sama ingin mengambil air. Tarik-menarik akan baldi tadi sehingga masing-masing naik emosi dan marah, masing-masing panggil kelompoknya. Ya ma'asyaral muhajirin, panggil. Yang ini ya ma'asyaral ansar, panggil. Masing-masing pun keluar. Muhajirin dan ansar, dan masing-masing sudah naik marah karena asabiyah perkauman tadi, sehingga hampir memegang pedang satu dengan yang lainnya. Dan baginda Rasulullah datang pada ketika itu memarahi kepada semua dan mengatakan, ada'wal jahiliyah wa ana baina dhahranaikum, adakah kamu masih mengangkat slogan jahiliyah sementara aku masih hidup di tengah-tengah kamu? Coba kita bayangkan pergaduhan yang hampir terjadi waktu itu. Gara-gara apa? Gara-gara baldi yang berebut satu dengan yang lain ingin mengambil. Demikian kalau emosi dimainkan antara seseorang dengan yang lainnya. Oleh sebab itu Nabi berpesan, la tahasadu, jangan kamu saling mendengki, la tabaghadu, jangan saling kamu membenci, wala tadabaru, dan jangan kamu saling membelakangi. Wa kunu ibadallahi ikhwana, jadilah kamu orang Islam yang bersaudara. Al-muslim akhul muslim, orang Islam saudara kepada orang Islam. La yaqlimuhu, jangan zalim kepada orang Islam. Wala yakhdhuluhu, jangan khianah kepada orang Islam. Wala yahdiruhu, jangan menghina kepada orang Islam. Yang menghayrankan adalah yang terjadi antara orang Islam dengan orang Islam, berselisih, bertelagah, berbeda, bermusuh, seakan-akan lebih dahsyat perselisihan dan perbezaan sesama orang Islam berbandingkan dengan orang bukan Islam. Demikian yang berlaku, yang perlu kita ubah cara kita punya sikap dalam pergaulan ini untuk mengedepankan apa yang diajar oleh Nabi dan dijelaskan oleh Allah dalam Al-Quran. Ruhama'u bainahum, saling kasih mengasihi satu dengan yang lain, hormat kepada yang lainnya, dahulukan yang saudara kaum muslimin yang ianya adalah merupakan tuntutan yang perlu dikedepankan seperti mana di dalam penjelasan ayat Al-Quran yang telah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baginda Rasulullah didatangi oleh seorang tetamu
yang mana pada waktu itu tetamu ini seorang Badui dan tak ada apa yang boleh dikedepankan oleh Rasulullah di rumahnya. Katanya coba datang ke rumah si fulan daripada istri Nabi, coba tanya ada makanan atau tidak. Satu rumah tak ada, satu rumah tak ada, yang lain pun tak. Maka kata baginda Rasulullah yang memberikan contoh bagaimana menyikapi kepada orang Islam yang datang daripada jauh, yang memerlukan kepada layanan, yang memerlukan kepada bantuan, dan Nabi sifatnya tidak pernah menghampakan sesiapa yang datang ke tempat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata baginda Rasulullah, siapa di antara kamu yang boleh melayan tetamu ini, tetamu aku ini? Tetamunya datang daripada kampung Badui, bukan VIP, bukan tetamu hebat, tidak tetamu biasa, tapi karena dasar hormat menghormati, sayang menyayangi kaum muslimin, tidak mau tetamu ini tidak ada sesiapa yang melayani kepadanya. Maka seorang sahabat mengatakan, saya akan layan dia wahai Rasulullah. Maka dibawa ke rumahnya. Ini sahabat tak kenal dengan tamu ini, tak lain dan tidak bukan karena dia orang Islam saja yang ingin dilayan oleh Nabi, tapi Nabi tak ada apa nak melayani kepadanya. Maka dibawa ke rumahnya oleh sahabat ini. Dia mengatakan, ada makanan tidak di rumah yang boleh dihidangkan kepada tetamunya Rasulullah? Katanya tak ada kecuali makanan untuk anak-anak. Oke, bagi anak-anak tidur dulu. Makanan itu hidangkan untuk tetamu itu. Ditidurkan anak-anaknya. Dimasak masakan yang untuk anak-anak yang ianya adalah sedikit, yang mungkin tak cukup untuk dimakan orang dewasa. Katanya, adab tetamu itu memang kita kalau hidangkan makanan bersama dengan tetamu, janganlah tetamu saja yang makan tanpa ditemani oleh tuan rumah. Tuan rumah kena temankan tetamu untuk makan bersama supaya tetamunya rasa selesa karena ada teman yang menjamu selera bersama dengannya. Namun tidak mungkin tuan rumah akan makan bersama dengan tetamu sementara makanannya sedikit, cukup untuk satu orang sahaja. Maka suami kepada lelaki yang mempelawar tetamunya Rasulullah tadi mengatakan kepada istrinya, nanti kalau kamu bawa ini makanan untuk dihidangkan, berpura-puralah tangan kamu untuk mengenai lampu atau api yang menyala untuk supaya padam, supaya tetamu tidak nampak kalau makanannya hanya sedikit saja. Dibawa makanan yang hanya sedikit. Perempuan itu berpura-pura mengenai kepada api yang menyala yang menerangi ruangan itu, terpadamlah itu api. Maka mereka pun meletakkan makanan, mereka makan juga dengan tuan rumahnya, dengan tetamunya sekali, tanpa disedari kalau yang makan hanya tetamunya sahaja. Tuan rumah tak makan. Kunyah, ada suara kunyahan, tapi tak ada apa yang dikunyah. Hanya untuk diberikan makanan itu kepada tetamu yang datang. Keesokan harinya jumpa dengan Rasulullah SAW. Katanya, laqad a'jaballahu min sani'ikuma. Allah merasa takjub dengan perbuatan kamu berdua, yakni lelaki tadi dengan istrinya. Belum cerita, belum beritahu, tak ada hasrat nak cerita pun juga, karena ini adalah hal amal yang disembunyikan, yang tidak perlu ceritakan kepada orang lain. Tapi mana ada amal yang tidak dilihat oleh Allah? Mana ada perbuatan yang tak dicatat oleh malaikat yang ditugaskan untuk mencatat segala perbuatan? Perbuatan yang dilakukan suami istri di rumahnya, perbuatan itu dilakukan di waktu malam, tak ada orang tahu, kecuali suami istri itu saja. Hatta tetamu itu pun yang makan tak tahu apa yang dilakukan dan apa yang dibicarakan oleh suami istri di rumahnya. Tapi yang Maha mengetahui, mencatat segala-galanya, tidak ada apa yang miss daripada catatannya Allah Subhanahu wa taala. Walau kana mithqala habat khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Hatta perbuatan sebesar biji sawi pun akan dicatat dan akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukuplah Allah yang Maha menghisab. Demikian di dalam Al-Qur'anul Karim. Kata baginda Rasulullah, laqad a'jaballahu min sani'ikuma. Allah merasa takjub dengan perbuatan kamu berdua. Semalam bagaimana melayan kepada tetamu, turun firman Allah Subhanahu wa taala, wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khassasah wa may yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Orang yang mendahulukan orang lain berbandingkan diri mereka sendiri, walaupun diri mereka memerlukan kepada barang yang dikedepankan oleh kepada orang lain, dan barang siapa yang menjaga dirinya daripada sifat kedekut, maka dia termasuk orang yang berjaya. Demikian sabda firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Syahid dalam kisah ini bagaimana ruhama kasih sayang sesama kaum muslimin
diterjemahkan melalui praktikal oleh Rasulullah dan oleh kaum muslimin di zaman baginda Rasulullah SAW. Seorang lelaki datang kepada Rasulullah ingin meminta pemberian karena dirinya miskin, dirinya susah, ingin mengkahwinkan anak perempuannya yang masih anak dar. Katanya, ya Rasulullah, saya ada anak perempuan ingin berkahwin, tapi saya tak ada apa-apa yang boleh saya sediakan untuk anak perempuan saya. Hatta wangi-wangian pun tak ada. Kata ayah, bagaimana seorang ayah akan mengkahwinkan anak perempuannya? Tak ada apa harta yang dimiliki, hatta nak beli minyak wangi pun tidak ada. Nabi tidak mahu menghampakan si ayah itu. Nabi tidak pernah melukai perasaan sesiapa. Tak ada seorang yang datang kepada Nabi dalam keadaan terluka hatinya, melainkan bangkit daripada majlis Nabi tertutup luka itu. Tidak ada orang datang susah kepada majlis Nabi dalam keadaan senang. Tidak ada orang bermasalah datang kepada Rasulullah, melainkan bangkit daripada rumah Rasulullah terselesaikan masalahnya. Maka lelaki tadi yang mengatakan kepada Rasulullah, saya ini nak kahwinkan anak perempuan saya, tak ada apa, minyak wangi pun tak ada untuk diberikan kepada anaknya. Nabi mengambil daripada keringatnya sendiri, dimasukkan dalam botol, diserahkan kepada lelaki tadi. Katanya, wangikan anak perempuan kamu dengan keringat ini, diserahkan kepada lelaki tersebut. Bukan sembarang keringat. Ya, kalau keringat orang lain mungkin lain cerita, tapi keringat Rasulullah tak boleh disamakan dengan mana-mana keringat orang lain. Manusia, tapi bukan sama dengan manusia biasa. Super luar biasa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bila berjalan tidak dilihat adanya bayangan pada Rasulullah. Bila berucap seakan-akan mutiara keluar daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bila berada dalam keadaan gelap nampak terang kalau Nabi masuk ke kawasan tersebut. Orang luar biasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Katanya, bawalah botol ini dan wangikan kepada anak perempuan kamu. Maka diambil botol itu, diusap kepada pengantin perempuan. Pengantin perempuan yang diwangikan dengan keringat Nabi, wanginya bukan hanya pada hari itu dan malam itu, selama 4 hari. Wangi bukan hanya dirinya, tapi satu rumah ini menjadi wangi karena keringatnya Nabi SAW. Bukan oud Kambodi, bukan buatan daripada mana-mana ya oud yang ada di atas muka bumi ini, gahru wa illa apapun juga namanya. Tak ada akan kekal seindah dan sewangi dan semerbak wanginya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bukankah ini insan super luar biasa dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga fizikalnya tidak sama dengan fisik sesiapapun juga. Ini adalah merupakan amanah dan anugerah yang Allah berikan kepada kita dengan kita dijadikan umat kepada baginda Rasulullah. Hanya menjadi tanggung jawab kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kriteria yang Allah sebutkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Asyidda'al kuffar ruhama bainahum. Saling kasih mengasihi sesama kita yang perlu diterjemahkan bermula daripada hubungan kita dengan kita punya keluarga, bermula daripada hubungan kita dengan kita punya jiran tetangga. Ya, ini menjadi satu tanggung jawab ruhama, saling kasih mengasihi satu dengan yang lainnya. La yu'min ahadukum, kata baginda Rasulullah, man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah dia menghormati, berbuat baik kepada tetangganya. La yu'min ahadukum man la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Tidak sempurna iman kamu kalau jirannya tidak selamat daripada gangguannya. Oleh sebab itu, parking hati-hati, jangan sampai mengganggu jiran. Kalau meletakkan kereta, hati-hati jangan sampai mengganggu jiran. Ini bahagian daripada tuntutan dalam syariat kita. Bukan karena kita melakukan sesuatu yang baik, tapi menyakiti orang lain, tetapi merugikan orang lain. Tidak demikian disuruh di dalam syariat kita. Kita tidak boleh melakukan kebaikan yang memudaratkan kepada orang lain. Lakukanlah kebaikan yang memberikan manfaat kepada orang lain. Demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengambil peran tentang kejiranan. La yazal Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithuh.
Saya diwasiatkan selalu oleh Jibril tentang tetangga, sehingga saya menyangka tetangga itu akan mendapatkan warisan daripada tetangganya. Dahulu ada seorang bernama Imam Abu Hanifah, imam pertama dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, punya jiran. Jirannya pemabuk. Hari-hari kalau malam menyanyi pakai guna ud dengan punya gambus. Ada'uni, orang abaikan aku, orang tak pedulikan aku. Memang waktu itu pun orang tak pedulikan dia, pasal dia satu pemabuk, kaki botol, suka menyanyi di waktu malam, suaranya pun tak sedap juga, dengan lagu-lagu di waktu malam yang mengganggu kesuasana heningnya orang ingin tidur waktu malam. Orang time mau tidur dia menyanyi start dengan lagunya, sehingga Imam Abu Hanifah karena heningnya malam itu dan suara yang makin jelas didengar, Imam Abu Hanifah boleh hafal lagu itu daripada orang tu walaupun bukan ingin menghafal. Karena lagunya selalu dimainkan tiap malam dengan dia punya gambus. Sehingga satu hari Imam Abu Hanifah tak dengar lagu itu. Tak didengari sehari, tak didengari dua, tak didengari hari kedua, hari ketiga tak didengari juga. Kalau kita yang jadi jiran, alhamdulillah, harap terus tak didengari. Imam Abu Hanifah bertanya, apa jadi dengan kita punya jiran? Selalunya kita dengar dengan apa dia punya mainan setiap hari. Bahagian daripada adab berjiran bukan hanya berbuat baik pada jiran, tetapi sabar dengan kerenah jiran. Dua-dua bahagian daripada adab jiran. Untuk kita tidak mengganggu kepada jiran, atau kita sabar dengan kerenah jiran yang tak mau sedar dengan teguran. Maka dengan demikian Imam Abu Hanifah tanya, apa cerita dengan kita punya jiran ni? Katanya, ya Imam, dia kena tangkap, masuk dalam lokap, masuk dalam penjara disebabkan perbuatan Allah ala mungkin mabuk ke, al-muhim masuk dalam lokap. Maka Imam Abu Hanifah datang, pergi jumpa dengan ketua polis untuk meminta agar supaya jirannya itu dilepaskan daripada lokap. Kata ketua itu mengatakan, ya Imam, bukankah orang ini hari-hari mengganggu kepada engkau? Hari-hari mabuk, hari-hari dia mengganggu suasana. Kata Imam Abu Hanifah mengatakan, ya, tetapi dia adalah jiran. Lalu bagaimana saya akan menyikapi dengan hadis Rasulullah SAW, barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia berbuat baik kepada jirannya. Ini usaha saya untuk berbuat baik kepada jiran. Kalau zaman kita sekarang apa benda? Kalau jiran buat hal macam ni, kalau boleh jangan kasih keluar daripada lokap. Pasal apa? Terasa terganggu. Hanya melihat kebaikan dalam berjiran kalau kita terselamat daripada gangguan jiran, dan bukan bersikap ihsan kepada jiran atau sabar dengan kerenah jiran. Maka dilepaskan oleh ketua penjaga lokap atau ketua penjara itu. Dilepaskan dengan syafaatnya orang yang setiap malam diganggu oleh jirannya. Keluar lelaki ini lalu di hadapan Imam Abu Hanifah sambil menunduk macam ni, malu. Disebabkan oleh kerana dirinya sedar tiap malam kacau, tapi ini adalah orang yang membebaskan, adalah orang yang setiap malam merasa diganggu olehnya. Tunduk dan malu. Kata Imam Abu Hanifah mengatakan, engkau setiap malam menyanyi, orang tak pedulikan aku, orang abaikan aku. Betul tidak nyanyian kamu itu dengan aku sekarang dapat peduli kepada kamu dan keluarkan kamu daripada lokal. Dia pun tunduk. Akhirnya esok dia tahu apa yang berlaku, dia berhenti daripada minum arak, dia pun bertaubat, dia pun hadir majlis ta'limnya Imam Abu Hanifah, dia pun jadi orang yang alim, jadi orang yang pandai, disebabkan oleh kerana sikap akhlak jiran dan juga rahmah kasih sayang sesama itu. Bukan hanya kepada orang berbuat baik saja, tapi orang yang juga tidak berbuat baik untuk dibimbing, diberi sebab macam mana bertukar menjadi orang yang baik. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, majlis maulid adalah majlis ingin improve kita punya akhlak. Majlis maulid bukan hanya sebutan sahaja bersalawat tanpa ada azam untuk berubah kepada keadaan yang lebih baik. Mari kita hayati maulid Nabi Muhammad SAW dengan lidah ini banyak bersalawat, hati ini selalu ingat dan sayang, dan anggota badan ini meneladani uswatun hasanah yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, yaitu junjungan Nabi besar Muhammad SAW. Kita berdoa di majelis yang penuh dengan barakah ini, di surau Al-Hidayah yang memiliki kenangan yang luar biasa dalam ingatan saya.
tempat yang menjadi tempat pertama untuk membangun majlis taklim Darul Murtada setelah daripada rumah saya. Haji Qamarul, semoga Allah kasih sehat walafiat insya-Allah, yang selalu dulu banyak membantu dalam majlis yang diadakan di sini. Masya Allah, semoga sehat walafiat insya-Allah, umur yang panjang dan berkat insya-Allah, dan semua ahli surau Al-Hidayah mudah-mudahan diberkati juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Surau ini makmur insya-Allah, dengan majlis salawat, dengan majlis maulid, dengan majlis ilmu, dengan majlis zikir, dengan majlis ratib, dengan majlis asmaul husna, dengan majlis-majlis yang baik insya-Allah. Yang datang pun mudah-mudahan mendapatkan kebaikan insya-Allah. Seperti mana ini surau dinamakan surau hidayah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hidayah insya-Allah. Di dunia dapat hidayah, di barzakh dapat hidayah, di akhirat pun juga dapat hidayah insya-Allah ya rabbal alamin. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang besar kepada Sayyid Abdullah bin Datuk Sri Sayyid Ali Al-Habsyi yang menjadi sebab acara ini diadakan pada malam hari ini. Mudah-mudahan diberikan oleh Allah ilmu yang tinggi, manfaat yang banyak, istiqamah mengimarahkan surau ini bersama dengan seluruh ahli jawatan kuasa surau Al-Hidayah daripada kaum muslimin dan muslimat ya rabbal alamin. Para syiban-syiban kita mudah-mudahan diberikan sehat walafiat, diberikan umur yang berkat dan penghujung yang selamat ya arhamar rahimin. Allahumma jam'ana hadza jaman marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqina wala mahruma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.